kita juga risau tentang COVID-19. Uh, saya tak suka bercakap tentang Covid-19. <laughs> Kalau betul kita boleh guna, ter, gunakan terma Covid fatigue itu... Memang, uh, ...sebab kita telah melalui begitu banyak fasa... ...dan um, ia masih lagi menjadi satu ancaman kesihatan... ...buat masyarakat, bukan sahaja di Malaysia... ...tapi di seluruh negara. Jadi uh, Tapi kita bawakan fokus itu untuk skala di negara kita... ...terlebih dahulu. Uh, penggunaan katil SU mereka merupakan satu aspek... ...yang uh, perlu diberi perhatian segera. Secara maya, pagi ini bersama kami... Uh, ...Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan... ...Bahagian Perubatan Bahagia, Datuk Dr. Azmayani Khalid... Mm -hmm. Terima kasih Dato' Doktor kerana sudi bersama kami pagi ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih kerana menjemput kami. Uh, Datuk, kita memang sudah lama bercerita tentang COVID dan COVID sememangnya tidak pernah meninggalkan kita. Ia hanya berubah wajah, berubah nama uh, dan kini adalah varian Omicron, subvarian B4, B5. Uh, apakah jumlah bilangan kes terkini di Malaysia? Okay, terima kasih atas soalan tersebut. Uh, berdasarkan data COVID-19 KKM, uh, bilangan kes baru yang dilaporkan sehingga 19 Julai 2022 ialah 3,902 menjadikan jumlah kumulatif keseluruhan adalah 4,629,963 hmm. dan daripada jumlah tersebut bilangan kes aktif semasa adalah 43,144 dan kita dapati bilangan kes mula meningkat pada pertengahan bulan Jun yang lalu dan kita memang memantau close tentang perkara tersebut. Namun dalam pada doktor kita kurang melakukan uh, testing, kita kurang melakukan uh, testing seperti dulu. Uh, jadi adakah mungkin nombor ini adalah jangkaan uh, berdasarkan mereka yang tampil untuk memberi maklumat pribadi? Hmm ia ya, ya betul uh, sebab data-data ni kita perolehi daripada COVID, daripada mai sejahtera dan sebagainya dan uh, dengan pengumuman bahawa uh, kita buat self testing tu uh, ada ada jugaklah di kalangan kita yang tidak memaklumkan dan kemungkinan ini menjadi sebab jugaklah ha? tapi apa pun kita memang memantau daripada sehari ke harilah Dato' Doktor, juga dilaporkan peningkatan penggunaan katil di ICU yang mencecah 64%. Mungkin Dato' Doktor boleh terangkan secara lanjut kepada para penonton apakah situasi sebenarnya di ICU sekarang? Okey. Uh, jika kita lihat daripada jum, uh, peratus yang dimaksudkan tadi itu, uh, sebenarnya secara keseluruhan di uh, fasiliti Kementerian Kesihatan, uh, bilangan katil ICU untuk COVID-19 dan juga non-COVID-19 adalah sebanyak 1,336. Dan jumlah yang dimaksudkan itu adalah merangkumi kedua-dua uh, jenis, lah, iaitu COVID dan juga non-COVID. But we, kalau kita zoom kepada COVID-19, kita telah memperuntukkan uh, katil sebanyak 400 lebih, kalau ikut hari ini 416 Uh, dan terletak terdapat di pada di 52 fasiliti uh, ataupun hospital-hospital in the country. Dan kalau ikut pada hari ini peratus penggunaan untuk COVID-19 sahaja adalah sebanyak 13% dan bilangan uh, peratus penggunaan tertinggi dicatatkan di Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan juga Negeri Sembilan. Wilayah Persekutuan 100% dan juga Negeri Sembilan. Uh, seperti mana yang saya sebutkan daripada awal tadi kita memang pantau dan kita sebenarnya membeli kapasiti untuk meningkat akan lagi katil ICU. So we are on the standby mode mm -hmm. uh, dan kita harap perkara-perkara uh, ni keadaan COVID-19 ataupun penggunaan katil ICU dapat uh, dikawal dengan sebaik mungkin. Uh, Dato' Doktor, kita telah lama hidup dengan COVID-19, uh, lebih kurang 2 tahun. Uh, dan hampir 100% daripada rakyat Malaysia telah menerima dua dos vaksin sekurang-kurangnya. Uh, dan lebih kurang 70% telah menerima dos penggalak. Namun kita masih melihat ada kes yang uh, sampai tahap perlu dimasukkan ke ICU. Uh, walaupun dengan varian baru Omicron yang dikatakan mudah merebak tapi kurang berbahaya mengapa situasi ini masih berlaku mengapa masih ada yang apabila terkena jangkitan meskipun telah menerima dua dos vaksin boleh sampai ke tahap perlu dimasukkan ke ICU salah satu sebabnya adalah uh keadaan pesakit itu sendiri iaitu mempunyai comorbid itu adalah salah satu sebab yang selalunya ended up ke ICU Itu itu, itu yang selalu kita katakan dan kita selalu pesan daripada masa ke semasa supaya menggalakkan orang-orang mengambil apa ni vaksin supaya dapat perlindungan yang sebaik mungkin dan kami saya pun ingin mengambil kesempatan di sinilah menyuruh rakyat Malaysia Uh, supaya yang tidak tidak mendapat lagi uh, penedos tambahan ataupun dos penggalak booster supaya tak tampil ke depan dan kita sebagai uh, di, kalau di rumah tu anak-anak kita uh, mak, maksud saya um, elderly ataupun mak bapak kita yang berada dengan kita ataupun adik-beradik kita tolong nasihatkan mereka supaya datang ke fasiliti kesihatan untuk mendapatkan booster dos. Mhm. Mm Ada ya. tak doktor dengan kenyataan uh, dari KKM yang uh, menyarankan golongan 50 hingga 59 tahun ada komorbiditi untuk mendapatkan uh, suntikan booster ataupun pembekal. Seterusnya, bagaimana ini dapat membantu uh, barangkali mengurangkan kemasukan ke ICU ni doktor? Yes, itu memang harapan kita. Yeah. Uh, sebab kita tahu ah uh, perlindungan yang dapat diberikan oleh vaksin uh, dapat mem mem apa mem lah membantu uh, supaya seseorang pesakit atau seseorang individu tu mendapat perlindungan. Mm. Jadi kita sangat-sangat berharaplah dan dan dengan uh, diumumkan dos penggalak kedua ni diberi uh, kepada individu sihat berumur 55-59 tahun, jadi kita sangat-sangat Mengharapkan supaya semua tampil ke hadapan, tampil pergi ke lah fasiliti yang terdekat untuk mendapatkan dos penggalak tersebut. Dr. Doktor, bercakap tentang vaksin. Kita sekarang berdepan dengan varian ataupun subvarian Omicron, dua subvarian yang terkini. Namun vaksin ini yang kita sedang guna pakai adalah berdasarkan kepada varian Delta ataupun varian asal COVID satu ketika dulu adakah vaksin-vaksin ini masih berkesan terhadap varian dan subvarian Omicron? ya insyaAllah dia masih berkesan uh, kalau kita tengok kepada BA5 iaitu sublineage untuk varian Omicron dan uh, dia mempunyai apa Kadar jangkitannya adalah lebih tinggi berbanding kepada sub varian yang lain dan uh, dia mempunyai kerintangan lebih tinggi terhadap antibodi yang dihasilkan oleh vaksin COVID-19 dan dengan itu boleh menyebabkan jangkitan semula so jadi keberkesanan tu ada tapi uh, how to say uh, dia mempunyai kerintangan menyebabkan uh, apa ni, jangkitan dapat uh, berlaku semula kepada orang-orang yang mendapatkan hmm. vaksin tersebut. Hmm. Dan kita juga mempunyai satu lagi uh, senjata ataupun cara untuk membantu mereka yang terkesan uh, terkena jangkitan COVID-19, iaitu ubat Paxlovid yang mana diberikan juga untuk membantu mengurangkan Uh, risiko bahaya COVID-19. Jadi, apakah langkah-langkah uh, untuk mendapatkan Paxlovid siapakah yang layak dan sebagainya, doktor? Okay, kita uh, Paxlovid memang telah kita perolehi uh, beberapa bulan yang lalu dan Paxlovid ni memang terdapat di klinik kesihatan dan juga di hospital-hospital uh, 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 ada di punya apa? Um, Uh, indikasi lah uh, indikasi dan selalunya kita akan maklumkan kita punya pegawai akan membuat assessment yang tertentu dan dan akan apa ni memberilah ubat tersebut kepada pesakit-pesakit uh, yang berkelainan. Jadi kalau uh, kita jika sekiranya seseorang tu mendapat COVID dan sebagainya, please uh, pergi ...ke fasiliti kesihatan terdekat. Dato' Doktor, apalagi persiapan ataupun langkah berjaga-jaga... ...yang boleh diambil oleh pihak Kementerian Kesihatan... ...sebagai persediaan sekiranya kes meningkat lebih banyak lagi? Kita selalu di KKM, kita selalu menggalakkan orang... ...terus mengamalkan langkah-langkah pencegahan jangkitan COVID-19. Walaupun kita masih lagi, kita berada dalam fasa peralihan ke endemik... ...dan saya ataupun kami di KKM masih menasihatkan supaya terus... Men, teruskan pemakaian pelitup muka terutamanya di kawasan yang tertutup dan terus menggalakkan 3W iaitu wash, wear and want dan elakkan 3S iaitu sesak, sempit dan juga sempang dekat dan uh, adalah menjadi tanggungjawab bagi individu dan solidariti komuniti apabila kita mula beralih ke endemik dan justru itu setiap individu dan masyarakat perlu melakukan penilaian risiko terting, uh, uh, sendiri dan mengamalkan TRISS atau TRIS test iaitu uji, report iaitu lapor, inform, itu maklum, isolate, icing, sick dan dapat ataupun dapat karawatan. Dan jika sekiranya bergejala, lakukan ujian COVID-19 dan elakkan pergaulan rapat dengan orang lain, terutamanya golongan berisiko tinggi dan terus dapatkan rawatan secepat mungkin. Uh, satu ketika uh, dulu doktor-doktor apabila kita telah umumkan uh, pengurangan langkah-langkah uh, pengekangan Covid-19 seperti tidak perlu lagi menggunakan aplikasi MySejahtera untuk scan masuk ke dalam lokasi-lokasi tertentu uh, ada di antara rakyat Malaysia yang telah pun uh, delete aplikasi tersebut uh, adakah mereka boleh memuat turun semula aplikasi itu tanpa sebarang kerisauan boleh uh, kita apa kata perih? Uh, you can always go to the App Store dan juga uh, telefon masing-masing untuk download semula. Uh, kalau tertera daripada situ uh, dalam skrin pun tu uh, tersebut juga ada menunjukkan cara-cara uh, bagaimana untuk apa menurun ataupun memuat turun semula MySejahtera. jatuh kalau ada apa-apa masalah boleh menghubungi kita balik sebab kita ada help desk dan sebagainya ya. Dr. doktor dengan jumlah kes sekarang dan kalau dilihat dalam situasi masyarakat sekeliling pun kebanyakan mereka yang uh, dijangkiti ini kadang-kadang tidak menunjukkan simptom langsung. Hmm. Uh, jadi uh, keperluan ataupun kesedaran untuk memeriksa sendiri itu uh, sebelum memulakan uh, kalau dahulu sebelum pergi ke keramaian atau satu majlis sebenarnya uh, masing-masing akan mengambil inisiatif sendiri untuk menggunakan kit kendiri. Namun sekarang kita dapat ada sikit kesukaran ataupun kealpaan lah kalau kita boleh gunakan terma tersebut. Komen Datuk Doktor bagaimana? Memang kealpaan tu memang salah satu penyakit yang sukar untuk di, di apa diatasi. Tapi kita kena mengingatkan selalu apa di antara satu sama lain macam kita di Kementerian dan melalui apa, social media dan sebagainya, memang kita ingat uh, mengingati uh, apa ni almost always every day. Dan kita juga apa ni setiap orang daripada kita daripada rakyat Malaysia perlu ada harusnya uh, um, uh, tanggungjawab lah tanggungjawab lah untuk memastikan supaya perkara perkara tersebut dapat dilakukan so we have to remind daripada kawan-kawan uh, kita ahli keluarga kita dan sebagainya er uh, datu doktor selain daripada itu kita juga telah uh, membuka semula pintu sempadan negara jadi ada kemasukan daripada negara luar dan kini protokol-protokol kemasukan ke Malaysia adalah diringankan bagaimana untuk kita sebenarnya mengurangkan jumlah kes jangkitan sedangkan ada rakan negara jiran kita seperti Singapura dengan jumlah bilangan kes yang tinggi meskipun populasi mereka adalah kecil dan pintu sempadan kita dengan mereka adalah terbuka luas pada ketika ini pandangan lato doktor Hmm, itulah itu adalah komen. Tu saya kita perlu mengimbangkanlah kesihatan dan juga livelihood dan dengan uh, pengumuman daripada kerajaan membenarkan uh, peni travelers masuk semula ke Malaysia dan kita juga di Malaysia dapat juga keluar negara. Oh. Uh, again kita, pada pandangan sayalah hum whoever yang masuk ke Malaysia ataupun kita nak keluar ke negara kena ada tanggungjawab, tanggungjawab. Bye bye. Uh, bila mana kita harus ada uh, gejala dan sebab -sebab dan sebagainya perlu buat uh, pemeriksaan kendiri isolate dan sebagainya um again kita kena selalu uh, mengingati di antara satu sama lain Mhm. Doktor, bila sebut tentang pembukaan sempadan negara. Kadang-kadang keluar juga perbualan-perbualan seperti uh, kenapa terlalu apa masih lagi terlalu takut kerana di negara barat misalnya di barat semuanya telah buka dan kembali seperti hmm. biasa. Jadi bagaimana untuk kita berikan lebih pemahaman kepada warga masyarakat bahawa ini masih merupakan satu langkah yang penting dan kita tidak boleh bebas sewenang-wenangnya seperti uh, tiada protokol yang dilakukan oleh negara-negara lain. Itu saya kata tanggungjawab tu tanggungjawab kita pun adakah kita nak menjadi punca penyebaran hmm. so sebab tu tanggungjawab tu sangat penting so kita kena tahu diri kita kalau kita bergejala so don't don't go out uh, kita kena uh, kita kena test diri dan sebagainya so tanggungjawab tu sangat-sangat penting mm ya, adakah uh, jumlah bilangan kit uh, Pengesanan kendiri, kit kendiri yang sebelum ni banyak, adakah stoknya masih mencukupi untuk kegunaan uh, rakyat dan selain daripada itu uh, mungkin juga sudah ada yang kurang menggunakan pelitup muka ketika berada di luar, uh, mungkin mereka perlu diingatkan kembali tentang kepentingan menggunakan pelitup muka itu, terutama sekali di kawasan yang sesak. Kita uh, ketahui situasi dengan self-test kit lebih dahulu, Datuk Doktor. Okey. Test kit saya tak boleh komen sebab saya sebenarnya Kementerian Kesihatan tak boleh nak komen tentang uh, cukup kecukupan uh, test kit tersebut sebab ya di, di, di apa ni di business line dan sebagainya mungkin mungkin saya nak akan komen tentang pelituk muka lah pelituk muka atau face mask uh, kita kita tahu merupakan salah satu pencegahan yang penting hmm. dalam mengelakkan penyebaran penyakit saluran pernafasan yang tersebar melalui virus termasuk COVID-19. Jadi pelitup muka ni kita boleh digunakan sama ada untuk melindungi orang yang sihat daripada dijangkiti ataupun mencegah orang yang dijangkiti daripada menjangkiti orang lain. So, penting menggunakan uh, pelitup muka walaupun telah dilonggarkan penggunaan uh, pelitup muka iaitu bermula pada 1 Mei kalau tak salah saya uh, di mana di luar tidak wajib lagi menggunakan pelitup muka tapi again uh, seperti mana yang saya katakan tadi ia salah satu uh, langkah pencegahan elok diamalkan uh, dan dan tambah-tambah kalau di dalam tertutup, kawasan tertutup perlu kita menggunakan pelitup muka Baik. Terima kasih Dato' Doktor kerana sudi meluangkan masa bersama kami pagi ini. Okay. Terima kasih. Bye. Baik, terima kasih. Itu tadi uh, sebab kita buahkan bersama Datuk Dr. Asmaini Khalid yang merupakan Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan bahagian perubatan dari Kementerian Kesihatan Malaysia. Apapun balik pada apa yang Datuk Dr. sebutkan tadi, uh, integriti masing-masing uh, lebih peka terutamanya sekiranya dalam isi rumah kita itu ada golongan yang uh, berisiko tinggi dan ada komorbiditi. Kalau yang dah terdili tu aplikasi Mas Jatera saya rasa perlu install semula kerana penggunaan TRIS itu adalah penting dan bergantung sepenuhnya kepada Mai Sejahtera. Jadi ini adalah antara langkah-langkah yang boleh kita ambil ke arah endemik kerana banyak sebenarnya uh, senjata yang ada dengan kita sekarang ini yang tidak ada sebelum ini iaitu uh, sebagai contoh Paxlovid, mm -hmm. uh, bekalan vaksin yang mencukupi mm -hmm. uh, dan juga bekalan pelitup muka yang uh, mencukupi untuk penggunaan kita semua. Jadi jangan risau uh, walaupun kesnya agak uh, meningkat sedikit kita masih boleh melakukan tanggungjawab kita dalam mengawal penyebaran COVID-19. Mm -hmm. Ingat tak dulu masa mula-mula vaksin uh, mula dikeluarkan ramai yang berebut ber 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 nak dapatkan jadi ingatkan balik bagaimana? garahnya untuk mendapatkan perlindungan diri sendiri jadi bawakan semula semangat itu untuk memberikan perlindungan kepada diri komuniti dan juga masyarakat seluruhnya